kawan-kawan, hari ini saya nak hantar motor saya dekat bingkai kawan-kawan. Saya nak tukar sprocket dengan rantai motor saya kawan-kawan. Dan juga saya nak servis sedikit motor saya kerana timing dia sudah lari kawan-kawan. So kawan-kawan, nanti bagaimana cara untuk setting motor Honda Days ini? Okey kawan-kawan, mari kita tengok. Okey, sekarang ni kita tukar rantai dulu kawan-kawan. Sebelum kita tengok bagaimana cara setting motor Honda Days ini kawan-kawan. Okey. Sprocket
okey. Tukar rantai pun dah siap. Okey kawan-kawan, sekarang ni kita setting motor Honda Day saya. Kerana Honda Day saya ni dia motor jenis injection. Okey kawan-kawan. Kita tengok cara macam mana kita setting motor Honda Day sini kawan-kawan. Okey. Kawan-kawan, jangan lupa kawan-kawan like, subscribe and comment video daripada saya pada hari ini. Okey kawan-kawan, semoga jumpa lagi di lain siaran saya. Okey, bye-bye.